Prof, saya ingin tahu se pasal sebuah armada ataupun kapal yang besar. Ya. Namanya Mendam Berahi eh. Iya. Ah. Okay. Boleh ceritakan sikit Prof. Okey. Ha. Okey. Jadi Mendam Berahi ni ialah dipanggil um, kapal diraja. Kapal diraja uh, Melaka. Royal fleet lah. Ha, eh? royal ship Silaial ataupun dipanggil apa? Royal uh, uh, royal ship lah ya, dia ha. kapal diraja ha. Melaka. Jadi kapal diraja melaka ni <coughs> boleh dikonsider sebagai armada diraja. Armada tu maknanya banyak kapal. Oh. Ha, armada satu, tu. Satu menembusi satu lah. ha, satu ha. satu kapal ni ialah satu bahterola. Hmm. Tapi bila dah berapa buah, memang ada armada. Kira-kira uh, gali tu saja atau dia panggil gali atau gelly lah. Gali. Gali ni ialah satu jenis kapal yang menggunakan dua tenaga. Satu tenaga layar, satu tenaga dayung. Ini yang di kita warisi daripada zaman Rome, Romawi, Greek. zaman Greek, uh. zaman Turki juga ambil. Persian, uh, Persian uh. Eh, satu lagi, Phoenicia, uh. uh, dan lepas tu Turki Osmania ambil, ambil. Uh, dia punya teknologi itu dan sampai ke Melaka sebagai kapal kita panggil Ghali, G-H-A-L-I, -E Ghali. Atau dalam jauhnya Ghala Melayu lah, Ghali. Jadi Ghali ni atau gorap. dalam bahasa Arab panggil gorap. Ghali ni satu jenis kapal yang tirus. Iaitu panjangnya kalau gali hantuah tu iaitu mendam berahi. Mendam berahi itu makna apa? Berahi yang dipendamkan. Hmm. <laughs> Maknanya orang Melayu tu dia punya passion dia tu kita pendam. Orang Melayu kan dia mendam. Hmm. Dia punya berahian dia sebagainya. Tapi ada kata mengatakan mendam berahi itu bahasa Jawa. Mendam berahi. Mendam. Mendam. Hmm. mendam. mendam itu juga berahi juga. Hmm. Jadi apapun mendam berahi ini dibuat oleh uh, pembuat kapal dipanggil tukang utas. Uh, tukar utas uh, di melaka <coughs> jadi tukar utas ni utas ni tali kan jadi melaka uh, bila uh, sultan melaka sultan mahsur tu nak pergi ke uh, majapahit nak meminang uh, anak gajah mada <coughs> maka dia nak buat satu kapal maka dia suruhlah bendahara dan juga uh, hantuah uh, hantuah laksmana ni buat kapal tadi maka mereka pun buat kapal Kapal tu ialah panjangnya 180 kaki. 180 feet. Panjang punya. Besar. Dan dia punya bukanya 36 kaki. Jadi maknanya dia panjang dan tirus. Panjang hmm. dan tirus. 180 kaki tu besar. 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 Dan ada dua tiang layar. Tengah dipanggil tiang layar agung. Lepas tu tiang layar tupang depan. Dua tiang layar. Dan lepas tu ada dia punya apa tu, cabin. Cabin tu tempat duduk lah. Cabin di belakang ialah untuk raja-raja dan orang pemusat. Cabin di depan untuk malim dia. Ataupun dia punya captain lah. dia punya apa tu ketua dia. Dan kiri kanan dia ada tiga deck. Tiga deck. Deck atas, deck tengah dan deck bawah. Deck atas tempat prajurit dan tempat apa tu dia, dia punya pelayar-pelayar dia tengah, tempat dia punya pengayuh. Pengayuh, oh di tengah-tengah. ha, -tengah. Ah, di tengah pengayuh. Sebab apa kalau atas tak sampai ke laut kan, kalau bawah sangat dia tenggelam. Hmm. Jadi, dia tengah-tengah. Uh, jadi, kadang-kadang pengayuh tu ada 15 atau 20 sebelah. Jadi, maknanya ikan ada 40. Kadang-kadang 25 jadi 50. Dia pulang pada besar mana lah. Jadi, armada di uh, Melaka tu ada kira-kira 6, 7 buah gali. Ha, ada nama soal saya ada sebut dalam yang ikut artikel saya, mendam ha, men macam mendam berahi juga ha, berahi ada besar yang masam just... tu lah sayur sirah nama ada saya ada oh. saya, kaji tu <coughs> ada dalam dalam buku saya ada saya sebut jadi gali ni <coughs> gali ni apa tu dia punya dia punya apa tu fungsinya dua satu membawa orang membawa barang tapi satu lagi lah kapal perang kapal perang kapal perang war -war ha. war ha. warship hmm. ah warship battleship lah battleship lah ha. Apa di depan dia ada penyodok. <laughs> dia buat penyodok besi ataupun satu apa satu uh, mag, apa ting, apa satu tembaga ke depan tu. Jadi bila dia nak berperang dia akan langgar, langgar kapal. Langgar kapal dan pecah kapal tu akan naik. Atur sebut dalam akauntuah bila dia serang kapal Portugis tu dia langgar dan bila langgar, kapal petugih akan jatuh tenggelam ataupun pecah maka dia akan lompat mengamuk ya macam greek buat benda yang sama <coughs> ottoman buat sama, sama. Betul, so sama. the same method kan same method ha. cara kaedah untuk berperang jadi uh, <coughs> bila kapal ni siap dalam masa mungkin dia buat dia kata dalam sebulan dia boleh buat cepat Pasal ramai maka uh, apa tu kapal itulah bahtera itulah digunakan untuk pergi meminang uh, apa tu anak Petara Majapahit hmm. tadi. dan, dan kapal itu menjadi kapal hantuah. Sebab kapal itulah digunakan oleh hantuah untuk menjelajahi. 14 negara itu. Ah, ha, 14 negara Men, Pakai menam lah. Menam Asalnya pergi meminang, ha. kemudian pergi menjelajah. Ha, menjelajah. Jadi, bila pergi saja ke Ayutia ke, Ayutia bukan Bangkok tu, Ayutia ada satu. Tahu so dia ujung-ujung ha. ujung nak ke. Ha, Tapi ujung-ujung ujung Mekong tu ke atas. Ha, Mekong, sana. Antara so, Burma, Burma. Ya, ha, betul kan dia ada perang ayutia dulu sebelum tu kan ah ha, betul ha. kemudian dia pergi ke Okinawa dia pergi ke apa tu Hainan hmm. aa, pergi ke Aceh mana pergi ke Ceylon Ceylon tu Ceylon Ceylon, Ceylon is Sri Lanka lah <coughs> ah ha, Sri Lanka sekarang ha. dia pergi ke bijai negara hmm. aa, dan juga pergi ke Mekah Madinah dan pergi ke Istanbul dengan, dengan apa tu 40 ah itu armada bila 40 kapal itu armada dia pergi 40 kapal ha. jadi diketua oleh hantuah dengan Madam Rahi tadi. At the same time dia menunaikan haji. Ha? At the same time dia berdagang maksudnya dia membeli untuk yeah. un, untuk ter, ketenteraan. Yeah. Dan at the same time juga diplomatik. Ya yeah, betul. Ha. Bila dia pergi ke Ayutthaya hmm. diperintah oleh sultan untuk beli gajah, lima gajah. Lima gajah. Lima gajah. Jadi sebelum dia pergi dia dah beli barang-barang untuk berniaga kat sana. Hmm. Ha, jadi bila sampai ke sana dia akan bawa tukar barang sebagai jual. Itu memang ada dekat Antua. <coughs> jadi maknanya Uh, financial ataupun pe, apa tu per, uh, pengongkos dia ha? yang jadi apa tu uh, memberi wangnya menteri, menteri kewangan lah. Uh, uh, bukan maksudnya yang beri wang tu untuk berniaga pembesar-pembesar oh so, dia orang dia, mereka yang money. menyediakan wang untuk beli barang-barang dan untuk berniaga ke mana dia orang pergi hantuah oh. bendahara temenggong uh, Sultan kadang-kadang juga memberi ataupun punya, punya, modalnya untuk beli barangan dan berniaga. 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 Jadi berniaga. maknanya bukan saja pergi satu-satu saja, tapi juga diplomasi, uh, perniagaan, membeli, membelah dan sebagainya. Jadi pergi ke Ayutthaya, dia beli lima gajah. Mana letak gajah tadi? Dalam kapal tu lah. Dalam kapal lah. <laughs> <laughs> Jadi maknanya <coughs> untuk jaga kapal, gajah tangan mabuk, dia ada hmm. dia punya sangkarnya, sangkar besi. Hmm. Maknanya besar betul. 180 kaki bua panjang. Gajah tu pula bukan gajah kecil, gajah besar kan. Besar, lima gajah <laughs> ada sangkar dia besi kat situ. Hmm. Jadi maknanya uh, apa dia punya mendambrah itu ialah sejenis gali dan panjangnya tiruhnya dua-dua sekali untuk barangan, untuk apa penumpang ataupun untuk menumpang dan juga untuk peperangan. Dan tiga dek tadi kan, dek atas ialah dia punya Uh, ya, uh, sailor dia, uh, dia punya prajurit. Dia sailor, dia punya prajurit semua. Ya, pendayung belah uh, ni yang di bawah. Lah, bawah sekali untuk barangan. Oh, semua. Uh, barangan uh, untuk apa ye, ni. Maknanya gajah semua bawah tu lah. Barangkali lah. Saya pun <laughs> tak tahu. Tapi sama ada di atas, dibuat sangkar kan. Ya. Ataupun di bawah lah. Uh, 180 kaki ni panjang. Ya. Dan 36 kaki lebar. Itu dia. mana kecil dia tirus. Dan laju dia katakan macam burung terbang kalau dia berlayar macam burung terbang laju sekali. ini adalah bendam Rahi yang dibuat di mana? Di Limbungan Melaka. Kau pergi ke Melaka ada orang Melaka tak? Ada ya. Ke Melaka? Melaka ada Limbungan. Ada satu tempat nama Limbungan. Di Limbungan tu lepak tempat dibuat apa ni kapal-kapal uh, di Melaka pada masa itulah. Maknanya pada masa uh, tu Melaka bukan saja sebuah empire yang uh, dia, dia ada port Ya, yes. pelabuhan pelabuhan yang terkenal. Ah, ha, pelabuhan besar. Hmm. Dia juga pembuat kapal yang Boleh. bagus. Boleh, dia buat kapal. Bahkan adalah kapal ditempah di Pegun pun ada. Mm -hmm. Pegun di Burma kan. Mm. Ada juga ataupun di Sumatera ataupun di apa di uh, Sulawesi pun ada. <coughs> Sampai sekarang pun ada. Di Sulawesi itu ada satu tempat namanya Bulukumba. Mm -hmm. Belukumba tu masih lagi buat kapal apa ni, finas uh, Kapal finisi, finisi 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 Saya pergi ke Jakarta Pergi ke apa ni, Sunda Kelapa mm -hmm. Finisi tu lebih Kurang besar macam mendam rahi tadi lah Tinggi besar mm -hmm. Dan apa tu panjang Tapi dia pakai sekarang ni pakai enjin lah. Engine lah <coughs> Dan masih maksudnya, lagi ada kepala layar uh, Dia ada pendayung dan juga dia ada layar lah Layar dua-dua sekali Bila uh -huh. berperang kadang-kadang uh -huh. dia punya tiang layar tu boleh boleh anu boleh boleh adjust atau uh. boleh turunkan dalam laju uh. Uh, boleh jadi itulah uh, dan apa itu um, uh, dan ada meriam ha uh, dia ada meriam sekali depan kiri kanan lepas tu sebelah uh, bira tu ada meriam jadi dia. maksud profesor menmerahi <coughs> ini dia bukan saja kapal untuk pergi menjelajah dia juga adalah yalah kapal battleship perang. battleship juga perang ya yeah. hmm. jadi maknanya Uh, kapal gali ni dua-dua sekali dia fungsi dia. Hmm. Sebelum gali ada jong. Jong. Ah ha, jong. Jong tu sebenarnya jong tu lebih besar pada gali. Uh -huh. Ada dikatakan bahawa bila uh, Kaki belayar nak pergi ke Melaka, dia tengah jalan dia jumpa jong. Uh -huh. Jong-jong Jawa. Uh -huh. Jadi jong Jawa ni memang memang lah sebab dia besar. Uh -huh. Dan dia pakai layar saja, dia tak ada pengayuh. Jadi dia langgar dan dia apa tu menguasai ataupun dia dia apa dia dia, dia tangkaplah ah dan tangkap dan juga dia rampas jong itu. Mm -hmm. Ada disebut bahawa jong masih digunakan zaman sebelum tapi soalan ialah mengapa tak ada lagi jong? Mengapa tak ada lagi gali? Yang mm. sekarang kita ada apa dipanggil sebagai bedar mm. dan juga finisi kalau di Kelantan dia apa di Terengganu ada finisi. Dan kalau di di ah, Pinas, sorry, hmm. kalau di Terengganu ada Pinas, hmm. dan kalau di Sumatera, ah, di apa Selawasi ada Finisi. Mengapa tak ada lagi jong? Mengapa tak lagi uh, tak ada nah, lagi kali? Mengapa? Jadi ah, saya menjawab. Mengapa tu, Prof? <laughs> <laughs> Soalan dia Soalan saya begini saja. Bila kan jong uh, jong ni besar. Jong ni dia dia diguna untuk pergi ke China sekali setahun saja. Oh. Bak dia besar sekali tadi. Apa Sebab so, dia nak buat, bawa Barang-barang yang banyak. Barang-barang banyak. Apa yang dia buat? Dia beli beras, dia beli apa tu barang-barang uh, daripada kepulauan Melayu ni. Setahun sekali dia pergi ke negeri China. Dia bawa barang sana, pantu bawa balik ke sekali, sekali sekali aja beli. Sebab Bak uh -huh. dia besar. Muatnya apa ratus orang kan. Maknanya dia tak ada pendayung. Dia tak ada pendayung. Dia, dia, dia memang lah harap sahaja. kat layar aja. Layar saja. Jadi <coughs> dia akan ambil masalah juga ah, tu. Ha, setahun sekali dia pergi. Ah. Jadi jadi bila dah datangnya uh, Portugis, hmm. datangnya Belanda, hmm. datangnya apa itu, Filip eh um, apa satu lagi itu ni apa satu lagi Perancis ini, Filipina ini, uh, Spanyol, hmm, ha, Spanyol. Spanyol tiga lah. sekali. Portugis, Br British, Spanyol hmm. datang, dia telah menguasai uh, perdagangan laut kita. Ha. Bahkan dia kenakan cukai yang banyak untuk masuk dalam dia punya kapal, dia punya apa, dia punya pelabuhannya. Ya, sebab <coughs> saya tengok saya tahu fungsi Portugis Uh, dia hmm. conquer melaka. Hmm. Kejatuhan Melaka disebabkan Portugis pada 1511. Hmm. Lepas tu selama 100 lebih tahun hmm. dia uh, ngosai. Tawan takuasai menguasai. Kemudian hmm. Belanda. Belanda pula, Belanda, Belanda, Belanda. perang dengan Portugis. Ha. Uh, keluarkan Portugis seperti ini ha. dan dia lebih lama ha. menjajah Melaka. Ha, betul? Uh, lebih lama. Hmm. Tapi kenapa tak ada cerita yang sebegitu gah macam mana Portugis ke Melaka, come back to Belanda. Belanda uh, macam okey, dia memang conquer paling lama tapi dia macam tak ada function. Ah uh, betul. Kenapa macam tu bro? Belanda tu dia dia walaupun dia lama tapi dia menanya dia lebih menumpukan Ah Indonesia. Ah uh, Indonesia. So pulau kita ni Indonesia. macam dibiar dia nah, je. Dia begitu. macam tu aja. Dia hanya menguasai supaya dia tahan Inggeris uh, tu, menguasai kawasan inilah. Ah uh, dia uh, so, so dia, dia, dia just uh, nak chop je, uh, nak betul. Uh, <laughs> dia lebih tumpu pada uh, Indonesialah. Oh, Indonesia, uh. Riau, apa tu Jawa. Tapi punyalah lama sampai baru tu dilepaskan. Uh, dia ada satu apa tu apa apa, ni, apa tu panggil um Uh, treaty kan di antara dengan triti, Belanda British dengan British. Uh, British tu 1640 1640 kita ni jadi dia serahkan baliklah Melaka kepada British hmm. dan British serahkan apa tu Bangkulu semua tu kepada, kepada Belanda uh, apa nanti. yang kepulauan Indonesia semua habis semua, dia dah buat satu sempadan hmm. <laughs> semua utara apa itu um, selat Melaka semua ni Ah British. Mm -hmm. Bawah semuanya uh, Belanda. Belanda. jadi sengaja sendiri Johor Riau tu, Johor Riau tu satu negeri, satu negara iaitu termasuklah negeri Johor, macam apa tu Batu Sawar dan sebagainya, masuklah Pulau Riau, Pulau Bangka, mm. Pulau Sebenarnya Johor lah kan. Itu semua Johor. Tapi bila dah pecah itu maka dah pecah dua. Sekarang mm. ni Johor kita Uh, Riau masuk dalam Belanda-Indonesia Okey Prof hmm. uh, Saya difahamkan ada beberapa research yang Mengatakan menam uh, rahi ini dia jong Dia, bu uh. dia bukan gali Okey So baik. Uh, is there any right. explanation about right. that Jadi uh, saya bergantung kepada uh, Hantuah uh, Sikai Hantuah uh -huh. Berbahawa dalam hantuah uh, Nama mendam rahi Ialah sebuah gali hmm. Iaitu gali hmm. G-H-A-L-I gali Ataupun jauhinya Rim-Rim-Lam-Yer gali dan bahasa Arab dia panggil gorah, gorah. Gharib, gharib dia panggil hmm. gharib, Itu gali. Jadi gali ini ataupun apa itu gali ini ataupun gali sini dia dua apa tu kata adalah dia ada layar dia ada pengayuh itu gali. Jadi jong ini lain. Jong ini ialah kapal besar dan punya layar yang besar uh, dan dia punya apa tu layar dia tu layar tu menanya jong itu nama layar. Okey. Bukan kapal. Oh. Uh. Jong tu nama layar. Iaitu Jong tu layar dia. Dia buat daripada atap rumbia. Pelik betul kan. Uh. Kan kalau kita kampung-kampung. Atap tu buat daripada rumbia kan. Uh. Rumbia ataupun atap nipah kan. Jadi dia pun sama juga. Mana ada kapal apa ni. Uh, kapal besar. pada uh, apa tu layar besar. Uh. Apa ni, Pakai uh, rumbia. Uh, kain besar tu tak ada. So dia guna rumbia. Atap rumbia. Di atas rumbia ni Dia buat layar macam tu besar Dia layar bukan tiga segi Empat segi Oh ok ha, uh, Empat segi macam tu Kemudian Tiap-tiap uh, Berapa kaki Dia ada dia punya panel Atau pembuluh dia Buluh dia Buluh sampai lima Satu Dua Tiga Empat Dia boleh naikkan Banyak mana dia nak naikkan boleh uh, Katalah dia naik satu buluh Naik satu, dua, tiga, empat, lima. Sampai ke lima. Sampai ke lima. Itu punya apa dia panggil jong. Itu tak benarnya jong ialah layar. Layar jong. Itu jong itu mana dia boleh naikkan. Hmm. Jong, jong itu kan jong naikkan. Hmm. Dia boleh naik ataupun dia boleh turunkan. Dan dibuat daripada atap rumbia. Dia ada dua. Satu depan, satu yang layar topang. Ah Satu apa dia panggil tiang layar agung. Satu lagi topang depan. Kadang-kadang ada satu lagi di belakang. Jadi buat daripada atap rumbia. Mengapa atak atap rumbia? Karena kalau dia basah pun dia kering balik -hmm. Dia tak payah jahit lagi Macam atap rumah lah orang kan atap, Berapa rumah orang Melayu dulu Dia buat daripada atap saja Dia tidak bata kan Kita kena guna, kita atap Bata tu kemudian tu. Mm. Bata tu kan B-A-T-A bata tu kan Bata tu, bata tu. Kemudian Benarnya asal kita ialah atap rumbia Mengapa atap rumbia? Sebab apa dia basah dia kering balik Basah dia kering dia tahan lama Dah lama. Jadi jong orang Melayu dulu dia buat daripada rembia tadi. Jadi dia punya layarnya daripada rembia dan tiap-tiap layar tu dia ada panel dia ataupun dia punya apa? Panel apa? Ha, daripada dia punya tu pe, pemisah dia lah. Uh, pemisah itu ada buluh panjang itu dia, dia boleh naik turun naik turun itu panggil jong oh. layar jong mana yang boleh naik turun itu Mat, jong maknanya yang Indonesia pun ada eh, jong dia ah. juga uh, asalnya barangkali lah kata jong tu bahasa Jawa lah ah. katanya tapi kita pun ada jong di Kelantan kita ada lubuk jong Oh. Di Pasir Mas kan siapa yang ada ada Lubuk Jong. Maknanya Jong itu nama orang Melayu bukan kita daripada Cina. Hmm. Bukan Jong Jang-jang kan Cina hmm. tu kan, tapi kita Jong tu ialah Melayu asli. Kalau kita pergi ke Kelantan, Pasir Mas ada Lubuk Jong. Kalau pergi ke Langkawi ada Teluk Jong. Hmm. Pergi ke apa ini? Ah uh, Taiping kan, kat Taiping ada Langkat Jong. Hmm. Jadi makna Jong itu nama yang dah asli uh, dalam masyarakat Melayu. Hmm. Jong uh, maksud dia layar. Layar. Ha, jong maksud layar. Itu layar yang boleh turun naik turun naik itu jong. Jadi adjustable jong. Uh, <laughs> adjustable uh, adjust, <jung>. betul. <laughs> dia punya layar tu yang boleh di adjust. Boleh turun naik. Kalau misalnya angin kuat sangat. Dia turunkan sikit. Kalau angin pelan sangat dia akan naik. Waktu mm -hmm. dia boleh pusing pula. Kalau layar apa tu angin tiup sini dia boleh pusing. Mm -hmm. Itu boleh perusahaan macam ni Jadi Itu teknologi orang Melayu Sangat yeah. dipanggil panggil Local genius yeah. Jadi maknanya Jong balik tadi Dia bukannya gali. Gali ialah Yang menggunakan layar dan Pendayung Pendayung Sedangkan jongnya Layar saja. Maksudnya <coughs> uh, Yalah Kalau memang dah ada Okey Maknanya pendayung tu dah ada Dah ada layar sekali Itu gali Dah ah Itulah rali Mana menambah ini Dia ada gayung ah. So dia gali Ada gali Ada apa uh, pendayung, pendayung dah ada layar, layar sekali ya, ya. Okey clear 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 ada apa-apa soalan uh, jadi oleh sebab itu uh, jong itu ialah kapal besar huh? dan dia menggunakan layar jong dan dia lebih tinggi daripada lebih besar daripada gali kenapa apa kerana dia gunakan untuk pergi setahun sekali saja untuk untuk ambil barang ambil uh, hantar barang hantar barang dan ambil barang. barang itu setahun sekali di semua barang-barang di Asia uh, pulau Asia ni pulau Melayu ni berasnya dia punya hmm. damarnya dia punya apa tu berbagai-bagai lagi daripada laut ni gading gading masa tu gajah kan daripada gadingnya uh, digunakan semua apa ni, um, paper ataupun apa ni uh, <coughs> segala apa ni lada hmm. apa semuanya dari hitam apa semua <coughs> ah kan. uh, semua itu hantar sekali go baru bawa balik dia datang sekali sebab itu apa kapalnya besar jadi soalan saya tadi mengapa hilangnya kapal jong dan kapal gali. Tak terjawab lagi kan? Ha, saya pun tak tahu nak jawab ha. sebab saya, pasal Jong ni saya baru tahu. Ha, ha. Okay. Jong tu oleh kerana dia bila dah gali datang maka hmm. Jong pun hilang. Pelan-pelan, pelan-pelan. Oh. Dan kerana satu lagi yang paling besar ialah peniagaan uh, lautan ini telah dikuasai oleh orang barat kuasa oleh pertama sekali Portugis, yang kedua Belanda, yang ketiga uh, Inggris, Inggeris. Dan juga Sepanyol. Pula ni. Ya. Jadi macam mana dia kuasai? <coughs> Ada dalam sejarah mengatakan bahawa bila dia dah menakluki pelabuhan-pelabuhan besar Melaka, uh, apa tu? Sunda Kelapa, Sunda Kelapa tu Jakarta lah kan. Dan juga tempat-tempat yang lain, Maka dia kenakan cukai yang tinggi. Nak masuk dia kena bayar cukai. Jadi dengan sendirinya apa tu orang Melayu kita dulu tak ada bay cukai atau bay sikit-sikit aja tapi dengan hmm. sendiri cukai tu ditinggikan sehingga tak mampu lagi. Yang kedua pula dia punya apa tu barang-barang-barangan pula di dikuasai oleh mereka. Yang ketiga pula sultan-sultan tak ada lagi masa tu kuasa. Jadi yang menjadi pengongkos ataupun financial dah tak ada lagi. Hmm. Dengan sendirinya modal pun tak ada. Dia punya peniagaan pun dah dikuasai oleh orang lain dan apa itu barangan pun dah kurang maka dengan sendirinya kapalnya tak perlu lagi lah guna mula-mula Jong hilang dulu lepas tu Gali pun, pun hilang, hilang juga Raleigh hilang juga sampai sekarang pun tak ada lagi Jong hmm. dan Raleigh yang ada ialah kalau pergi ke Terengganu ada Pinas kalau pergi ke apa ni Sulawesi ada Finisi itu saja hmm. yang besar ada satu bedar satu lagi lah itulah sebab itu soalan saya yang tadi jawapannya ialah dikuasai atau dibolokti oleh uh, Barat tadi dan bila ha, ini saya satu lagi satu ya ialah bila orang Melayu ataupun orang Bugis pun sama uh, dia punya perniagaan dah ditakluki atau dia apa di diboloti oleh uh, orang Barat ini maka dengan sendiri dia tak ada punca pendapatan lagi apa yang dia buat <laughs> lanun lah <laughs> bila orang Portugis ataupun apa belanda kapal-kapal lalu kat tempat dia dia rampas lah. Uh, uh, jadi dengan sendirinya pirate dia sebagai uh, lanun. Benar lanun tu ialah satu satu kelompok uh, petu uh, satu kelompok yang namanya ilanun. Uh, Ada satu apa satu tribe yang di Sulawesi namanya ilanun. Dengan sendiri jadi lanun. Sebenarnya bukan lanun kerana dia dah rampas dah rampas dia punya punca pendapatan dia nak balik apa yang dia rampas di, dia kadang-kadang dia, dia, dia ambil orang tu dah ambil dia punya barang sebenarnya lanun ni kuasa kan lanun <laughs> <laughs> jadi jadi lepas itu piracy ni hmm. bukan istilah kita hmm. ini istilah orang barat hmm. sebab tu kadang-kadang dikatakan apa orang bugis ni orang pirate kan kita dengar kan satu apa orang bugis ni lanun hmm. lanun bugis lanun bugis sebenarnya bukan bugis ni peniaga peniaga laut sebenarnya Orang Barat ni dia <coughs> nak manipulate Islam ah. tu. Even kalau Ottoman punya admiral dulu, ah. Barbarossa, hmm. kan Hidril Hidril Barbarossa tu dia orang Barat panggil Barbarossa. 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 Dia, ha. uh, yang Barbarossa tu yang pirate Crebiel oh, tu kan. Ni okay. Barbarossa ambil dia nama tu tapi dia jadi kelanun Kononnya hmm. masa tu uh, dia adalah admiral Ottoman. Ya, yeah, Haruddin Barbarossa. Haruddin Barbarossa. Yeah. Tapi uh. orang Barat panggil dia lanun pirate. Oh, yang tapi dia orang kapal, orang belayar Oh, dia, dia belayar dia, dia dan dia berdakwah sebenarnya. Oh, ya. Yeah, dia berdakwah sebenarnya. Hmm. So, kat situ saya beritahu, ah. orang Bugis apa semua yang dia panggil tu, Bila tu, kau telah dirampas. Of course kau nak lawan balik. Ah. Kau ah, telah lawan balik, kau telah ambil hak aku. Ah, itu dia. Ah. Hmm. dia rebellious hmm. sebab nak justice, nak keadilan. Hmm. So benda tu logik. Makni istilah lanun kepada orang especially kepada orang Islam oleh orang barat dulu. Hmm. Sememangnya itulah dia. Manipulation. Ha. Ha. Pirate of the Caribbean. Ha. <laughs> Memang ada pirate ada. Ha ada. Tapi hmm. bila kau letakkan orang yang tokoh yang berdakwah hmm. macam Barbarossa macam-macam uh, yang pejuang-pejuang ha. bu orang Bugis, orang Melayu ya, yang ya. berlayar apa semua hmm. ni kau jadikan kau panggil dia lanun apa semua perampas apa semua hmm, ah, bagi itu macam tak cantik betul, lah tak betul mm bukan tak cantik tak betul. tak betul tak betul lah tak betul lagi jadi dia dah rampas uh, punca uh, pencarian rezeki mereka dengan sendiri mereka akan memperotak lah hmm. akan apa, buat tindakan tindak balas sebab lah. nak keadilan kan ya, keadilan jadi memang tak betul lah. Jadi hmm. kita tak boleh lah apa tu mengistilahkan mereka sebagai lanun. Pelanun. bugis. Aduh. Ah, betul. Ini saya memang sakit hati lah. Allah yeah. Kalau menyebut macam tu. Kita bukan lanun. Yeah. Kita ialah peniaga apa tu. Pedagang. Ha, pedagang. Pedagang lautan yang luas. Kita ialah penjelajah lautan. Orang yang berani. Orang Melayu dia menjelajah lautan dia tak payah pakai tak payah pakai apa tu tak payah ke carta Kom, tak payah pakai kompas tak ada lah. kompas pun dia tengok apa dia tengok bintang bintang di langit hmm. itu dia tengok angin dia tengok apa tu burung-burung uh, terbang itu dia boleh tahu maknanya orang Melayu ni antara pelayar-pelayar terbaik di dunia lah ya, memang tengok apa ni penglima awang penglima awang Pengawang, penglima awang ni ialah seorang Melaka dia bila Melaka jatuh, dia telah di, di apa, di, uh, di apa, di. Uh, panglima awang ni uh, orang Melaka. Black, black, black beard eh? Bukan, bukan Panglima awang black, kan, apa itu. Panglima awang, uh, the, Henry the Black. Henry the Black. Uh, Henry the Black. Black beard lah, Henry the Black. Kan? Henry okay. the Black. Jadi okay. Panglima awang ni, dia sebenarnya duduk di Melaka. Hmm. Bila Melaka jatuh, dia ditangkap oleh Portugis. Aha. Dan dijadikan sebagai dipanggil indentured slave. Indentured slave bukan slave indentured slave ialah orang gaji yang diberi gaji itu slave dia, macam sama indentured uh, apa itu india kan orang datang india itu indentured apa, uh, laborer kan hmm. orang india yang kerja di estate itu indentured dia tu. indentured maknanya uh, mereka diberi gaji jadi penglima awang ni, Henry the Black ni ialah orang gaji pada Magellan Oh, Magellan Magellan. Magellan ni orang Portugis, tetapi dia jumpa dengan king portugis king apa nama apa jadi dia tak dapat uh, untuk dijadikan sebagai pengembara untuk beli kapal hmm. jadi dia pergi ke Sepanyol, maka Sepanyol telah memberi apa tu kapal, kapal tu. lima buah kapal gitulah maka dia telah berlayar dan dia punya pelayarannya dulu semua pelayar melalui jalan-jalan um, jalan timur hmm. pergi ke afrika lepas tu pergi ke betul lautan India kan lautan Arab semua tu sama perkasi dia nak pergi ke mana ikut belah barat pergi ke Amerika, Amerika kan pergi jadi ini satu satu apa satu uh, satu penerokaan lah dan dia bawa uh, penglima awan sebagai uh, apa, hamba oh. pada Magellan jadi penglima awan ni kan dia bawa lima kapal bila lima kapal tadi berapa kapal sudah hancur tengah jalan dan hanya beberapa buah kapal saja dapat menyeberangi Lautan Pasifik kan. mana mm -hmm. Eh. sampai ke Guam, sampai Guam lepas ke Filipin. Mm -hmm. Maka ya lain banyak dah mati, tinggal berapa orang saja. Dan mm -hmm. satu buah kapal saja yang sampai itu apa ni namanya kapal Dipti itulah tak silap saya. Maka sampai kat situ uh, siapa yang menjadi dia punya apa tu Malik. Siapa yang menjadi apa tu Yang menunjuk jalannya Panglima Awang Panglima Awang. Panglima Awang Sebab apa dia memang pelaut Dia orang apa tu Melaka yang memang handal dari segi Uh, penjelajahan lautan. <coughs> Jadi bila dia sampai ke pulau uh, pulau di di apa di Filipina tu, maka di situ orang biasalah Spanyol ni dia nak mengkristiankan orang tempatan. Hmm. Jadi Tapi okay, hmm. masa masa tu uh, Filipina Islam. Masa tu Islamlah. lah hmm, hmm. Memang Islam. Maknanya dah ada <coughs> Memang Islam, Islam masa tu kan itu. Filipin tu daripada perkataan uh, kan Manila. Uh. Manila tu fi, fi uh, masa Manila dalam bahasa Arab. Fia Manila. Uh. Jadi Luzon tu Lesong. Lesong. Uh. Luzon tu Lesong asalnya nama Melayu. Jadi Lesong asalnya. Luzon, Pulau Luzon tu kan. Uh. Itu Lesong. Kemudian Manila uh, amanila, itu Fia Manila. Tempat orang Islam. Jadi bila dia nak memam Kristian, kaum Islam. Men Roman itu, Catholic kan. Ah nama kat Jadi dengan sendiri mereka lawan dan telah membunuh uh, Magellan di situlah. Uh, apa nama tempatnya? Uh, apa nama yang dia punya supaya, Pula -Pula -Pula. kena baca eh. Ya. Sibu Island. Ah uh, Sibu lah, Sibu betul. Dan dia ada dia punya itu, pahlawan tu yang membunuh Magellan tu. Jadi bila Magellan mati, maka penglawan dah tak ada free tuan lah. lagi. Dia free, dia free lah. Dia free lah. So dia dah lari Bukan lari. Maknanya dia apa keluarkan diri dia lah daripada nu dia, daripada apa tu kapal tu maka dia telah balik oh, balik maka sampai balik ke Melaka ataupun ke Sumatera atau mana-mana sajalah mana yang mengelilingi dunia pertama kali siapa panglima awang panglima awang panglima awang sebab apa yang lain belum sampai lagi yang apa ni apa yang lain-lain tu dia mesti sampai balik ke Uh, apa tu ke uh, Portugis atau Portugal ataupun hmm. ke apa ni ke Sepanyol yeah. Eh. boleh sampai satu keliling hmm mm sebab dia datang daripada Sepanyol kan kini, kini pusing dia boleh sampai lagi penerima awal adalah orang orang sini orang di akaun di, di, di pulau melayu ha. lalu di uh, timur tengah ha? lalu di afrika ha? lalu di uh, hmm. erop hmm. lalu di amerika pusing ha. bila dia sampai pulau dia dah satu keliling satu kelin, keliling dunia ha dah keliling. 360 lah ha. jadi sebab itulah pengawal <laughs> pengawal <laughs> <laughs> <pengak laughs> <awal>, ialah <laughs> orang pertama mengin <laughs> dunia Bukannya Magellan Magellan belum sampai balik ke Spanyol lagi Yalah. Ha, Dia, dia mati di Filipina eh? Masih di Filipina Mati kat situ lah Okay uh, Prof hmm. Saya ada terdengar Pasal uh, ada buku mungkin Buku uh, Mengatakan uh, Orang Melayu Orang-orang Melayu yang Pandai yang terhad, Memang antara yang paling Pelayan-pelayan yang, yang bagus lah hmm. Yang terhebat di dunia digelar gelar Monsoon Raiders yeah. Macam mana tu Dia okay. Apa yang menyebabkan dia jadi monsun riders kepakaran tu ke betapa hebatnya mereka berlayar ke macam mana ada seorang pengkaji di uh. Uh, Amerika namanya Linda Sheffers uh -huh. dia telah menulis mengenai orang Melayu pedagang pelayaran orang Melayu uh -huh. orang Melayu tu dia bila berlayar dia tak ikut uh, dia tak ada carta atau dia, kompas, dia, dia, apa dia semua. tak ada map <laughs> dia tak ada apa tu peta pun uh -huh. bagaimana dia boleh tahu dia punya jalan punya angin sebagai kerana mereka dah menguasai apa ni sebagai sebagai tiupan angin. Tiupan angin. Tiupan angin ada dua iaitu tiupan angin monsun lah. Monsun ni iaitu monsun, monsun. Jadi ada dua jenis, satu monsun daripada uh, utara ke selatan dan ke timur. Satu lagi monsun daripada eh, uh, utara selatan ke, ke, barat. Satu lagi pada barat ke timur. Mm -hmm. Jadi bulan uh, dipanggil masa musim panas bulan apa bulan Mei Julai Bul Jul, lah, Ogos Julai ha, ha, Julai ha, ah musim panas dia panas di benua mm -hmm. maka angin bertiup uh, daripada situ ada satu apa dipanggil sebagai kawasan rendah mm. jadi kawasan rendah maka angin akan bertiup daripada barat ke timur itu musim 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 panas, uh, musim, panas. musim sejuk pula uh, apa tu utara sejuk tapi di selatan panas. Jadi udara akan uh, tiup daripada uh, utara sampai ke selatan ataupun timur lah. Jadi orang Melayu sudah menguasai, dah tahu uh, tentang tiupan angin ini. Sebab itu dia dah boleh menguasai bila nak belayar. Mm -hmm. Ke mana nak belayar? Sebab tiupan angin dah ada. Satu, yang kedua pula dia punya layar itu dia tidak fix <coughs> layar kapal mungkin barak tu dia fix. Dia punya layar dia boleh berubah dia boleh apa tu flexible ah uh, flex dia boleh kus, dia boleh apa tu? dia boleh pusing adjustable flexible uh, dia boleh turunkan ha. sebanyak mana angin uh, ber, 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 bertiup maka mai tu dia akan naik layar tu maksudnya at the same time uh, pelayar-pelayar Melayu ni yeah. monsoon riders ni hmm. dia ada kepakaran bukan saja pasal angin hmm layar pun ada kepakaran ha, maksudnya itu, tak, dia boleh masekapat itu Linda Sheffers hmm. dia katakan dalam buku dia uh, saya pun dah lupa apa dah uh, maritime gitulah melin. Hmm. Ha, jadi dia kata orang Melayu tu dia tak payah pakai nombor, dia tak payah pakai carta, tak payah kompas. Dia dah boleh tahu di mana. Dia tengok direction dengan bintang-bintangnya. Lepas tu dia tengok tu uh, jauh mana uh, distance, distance, dia boleh tengok dia punya penerbangan burung hmm. ataupun air laut macam mana. Dia boleh tahu dah. Jadi kadang-kadang dia boleh bau tu dia boleh ada. Jadi maknanya dia dah menguasai dari segi anginnya. Uh, dari segi pelayarannya, dari segi kapalnya, dari segi apa itu, uh, lautannya Ini orang Melayu dulu, maknanya memang Penglima awan itu seorang daripada pakar Yang terhebat nah, lah Yang terhebat hmm. dari segi pelayaran, sebab itulah Banyak orang, kasihan lain dah mati dah hmm. Tengah jalan itu banyak dah mati, tinggal berapa orang, bukan 20 orang, 30 orang saja. Bila sampai ke Filipina, Cebu tu kan Jadi seorang daripada ialah Penglima, penglima Awang ya, Sangat Dan dia kari. survive Eh? Selepas dia dah dia, buat tour satu, satu dunia tu haa. Menjelajah satu dunia tu Dia yang survive, survive. Dan dia balik haa. Tak tahu ke mana Tapi dia balik lah Dia balik lah Jadi saat kata setengah mengatakan Dr. Raida kata Dia punya keturunan ada lagi di Rembau tu ha. Ada oh, <laughs> Saya keturunan Rembau ha. Mungkin <laughs> mungkin ada lagi Jadi pengelima awal tu ada keturunan kat sana lagi lah Sebab dia orang Melaka juga oh, okay, Dia, okay, dia okay. Melaka dulu Yalah, ya, dulu <coughs> yalah, Negeri Sembilan kan Melaka yeah. Macam tu lah Macam Kepulauan Melayu dengan uh, Apa Tanah Melayu dengan Kepulauan Riau, eh, semua, Riau tu. semua tu, ha, tu Sekalilah satu, semua Satu eh, ha. satu kawasan hmm. Kita sampai ke Seketing Kera dulu hmm. Kita punya Melaka Sampai ke sana Sampai Kunya, ke Riau maksudnya Sampai Belaka Sumatera betul, Oh Kiranya dulu semena, Semenanjung Malaysia ni oh, suruh, Dulu Melaka lah Terus Melaka ha. Ha, Sebab tu saya pergi ke Belanda Duduk sama hmm. Saya pergi nak cari Barang-barang antik kan Hmm yang orang Belanda kata, are you from Melaka? <laughs> mana kita semua ni, daripada mana saja hmm. tanah Melayu semua Melaka. Semua Melaka. Jadi, Maknanya besar betul Melaka nah, masa tu. Ha, masa itu memang Melaka semua. Melaka. Sebab hmm. tu bila dia lari ke Singapura, bukan lari keluar daripada Melaka, masih dalam Melaka. Masih dalam Melaka. Melaka. Dia pergi ke Sumatera, masih dalam Dan Melaka. Maka yang Ustaz Mahmud kan dia pergi hmm. Kampar. Itu Melaka lagi. Sebab kawasan dia. Sebab apa Melaka sudah menguasai semua kawasan ini. Hmm. Sebab itu Melaka memang empire sangat besar ramai penduduknya bercakap 80 bahasa dan ada dia punya peraturan undang-undang yang sangat sangat teratur. Sebab itulah 100 tahun Melaka dapat bertahan. Lepas itu dengan apa ni pecahan dalamannya, pecahan luarannya maka jatuhlah Melaka. itulah sebab sekarang kita nak jagalah baik-baik kita -baik punya negara kita, bangsa kita ni supaya jangan ada fitnah macam itu. Betul, betul. Macam uh, Melaka itself dia ada jong sendiri ke? Ya. Yeah. Ada. Oh, Jong. Uh, kita mesti ada parami data lah. Setakat ini hmm. mesti ada lah. Sebab hmm. apa? Ada mengatakan bahawa uh, ada Jong pergi ke negeri China. Jadi hmm. kemungkinan Jong itu daripada Jawa pun ada, daripada Melaka pun ada, daripada Sumatera pun ada. Timing yang sama kan? Ha. Yeah. Dia, dia belai sekali aja mungkin. Jadi tiap-tiap hmm. satu Kawasan itu atau satu apa ni satu um, negara atau hmm. negeri itu Mesti ada Jong dia sendirilah hmm. Hmm. Ada Jong tapi ada nama Jong Jawa yang paling besarlah Katanya Jong Jawa tu dia boleh kutip barang-barang Pergi ke negeri Cina Dan bila sampai ke negeri Cina Kapal lain tak boleh datang dekat Kerana terlalu besar Dia boleh ombak dia saja boleh mengenenggelamkan kapal lain Tak hmm. terlalu besar Dan dia punya kata Jong katanya dia punya dinding itu ada tiga lapis Tiga lapis kayu Tembak sekali tak pecah Ah uh, itulah ada dalam dalam itu Linda Sheffers mengatakan demikian. Oh Jadi, dia ada buat ada, haa, baca buku tu Linda Sheffers. Linda Sheffers. Uh, Mary <laughs> History of the Malay gitulah. Linda Sheffers. Ah uh, British Linda Sheffers <coughs> ya. <coughs> Jadi uh, sebab itulah uh, ada semua mungkin jong di Melaka pun ada jong uh, di Jawa pun ada jong dan tempat-tempat lain pun ada jong. Jadi jong itulah satu uh, satu kapal yang besar yang menggunakan kapal layar yang besar. Dan memang slow lah sebab dia besar. Mengapa dia punya guna bukan perang tapi untuk pengangkutan barang-barang peniaga. Dan juga pengangkutan hmm. apa tu, um, um, manusia lah mengangkut dia punya pesu, dia punya penumpang penumpang dibawa satu tempat satu tempat. Tapi hmm. yang paling paling apa yang paling saya kaji ialah mengenai gali tadi lah hmm. ha, itu. Jadi saya memang dan saya dah pergi ke Terengganu untuk tengok dia punya pinas, eh, ya, penggalian pinas itu. Uh, di Terengganu dan jumpa dia punya apa pembinanya dan saya buat satu kajian mengenai bagaimana orang Melayu membina kapal tak guna paku. Hmm. Tak ada paku. Itu itu saya nak tahu tu. <laughs> ah, dia kapal tak ada paku. Dia guna dia panggil apa sebagai semak uh, apa dipanggil ah uh, uh, apa tu? Uh, dia guna kayu. Kayu tu jadi macam paku. Dia, dia kan letak katalah kat papan macam ni. Maka dia letak dia punya tu pasak Hmm, pasak pasak. pasak pasak tu kemudian satu kapal apa, tu kapal satu apa ni papan lagi dia buat lubang hmm. lubang tu akan masuk tup, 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 tup macam tu dia dengan sendirinya dia akan tidak akan berkarat lah hmm. sebab tu dia ditahan lama. Kalau tidak paku besi semua karat. Karat ha, betul. Karat sekejap aja. Dan dia akan makan kayu-kayu tu kan? habis hancur semua. Hmm. Ini dia, dia punya pasak tu boleh tahan. Dia panggil apa? Hmm, pasak tadi. Ada dia punya, saya dah buat kajian itu pergi ke Terengganu. Sebenarnya dia guna pasak, dia tak guna besi. Lepas tu untuk apa tu untuk dasarnya dia guna apa dia panggil keel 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 apa dia panggil lunas, lunas. lunas. Eh. Kapal tu kan macam ni bawah tak ada lunas. Lunas tu lah yang menyebabkan dia balance, ha, balance. Lunas tu buat daripada apa, daripada campuran besi dan juga tembaga Tengok jadi keras. Tengok sendirinya benda tu tidak akan terbalik. Sebab kalau terbalik, maknanya dia punya lunas terbalik lah. Kill hmm. over. Kalau hmm. bahasa Inggeris panggil kill over. Kill over maknanya tenggelam lah. Hmm. Jadi sebab itu dia tak balik. Dia balance. Oh hebat. Hmm. Dan lepas tu dia punya papan-papan tu dia ada timbang. ada penimbang dia sendiri. Sebab tu kadang-kadang uh, kap, uh, pembuat kapal dia panggil tukan timbal. Hmm. Dia menimbal. Dan sama dia boleh timba supaya balance Ah uh, balance kiri kanan uh, kapal tu sama berat. Kalau tidak terbalik Jelah betul. Ha terbalik. Dia dah timba. Dia tukar timbal. Tukar timbal, tukar utas. Ini ialah semua uh, pembina kapal. Apa ni istilah istilah orang Melayu lah. Jadi orang Melayu punya apa dia panggil local genius yang sangat tinggi mm -hmm. mengenai maritime uh, maritime teknologi kita. Tapi sekarang Dah tak ada lagi lah. Saya pergi ke Kelantan, saya pergi ke Terengganu. Uh, yang adanya bot kecil-kecil saja sekarang. Mm -hmm. Itu pun sekarang dia tak buat dah. Dia beli daripada Thailand. Saya pergi ke Tumpat. <laughs> saya pergi mm -hmm. Tumpat sana dekat Kalang Kubur tu. Saya tanya dia, mana tempat buat bot? Oh tak ada lagi lancik. Kita beli saja daripada Thailand. Sebab Thailand lebih murah. Kita hanya maintain saja. Rosak kita baiki. Mm. Jadi sebab itu sekarang, Ya Allah, kesian lah. Kalang Kubur dah. tak ada lagi lah. Jadi itulah kelantan kita dan juga negeri kita ni sekarang tapi alhamdulillah sekarang dah ada lah sikit-sikit apa ni pembuat bumi putra kapal yang moden ada dah sekarang saya dah kaji ada 2 3 syarikat yang membina kapal moden untuk mengangkut apa tiba -tiba, offshore punya produk gas dan sebagainya daripada pelantar tu kan bawa ke menanjung itu dah ada sikit-sikit Jadi itulah dia hilang tadi jadi Bagaimana hilang tu kerana dua sebab tadi iaitu satu ialah kita punya apa tu perniagaan laut tanya sudah dirampas oleh uh, Portugis atau apa, Barat apa tadi hmm. yang kedua kita punya apa tu financial ataupun apa, apa tu Pemberi modalnya, ah, pemberi modalnya, dah, tak, tak, ada dah tak ada lagi. Sultan dan orang besar dah tak ada lagi. Dia, kalau so, tak, tak ada, ada, apa yang boleh beli. Ha, apa tak, ni? ada, tak ada tak ada modal. Tak lah. ada modal lagi. Sebab hmm. tu dengan sendirinya kapal besar pun dah tak ada lagi. Hilang satu demi satu. Sekarang ada apa yang panggil baga fishing boat. Itu kapal apa tu kapal untuk menangkap ikan. Lakan ikan. Itu saja. Allah Akbar. Hmm. Itulah jawapan saya. Okay. Apa, uh, apa, apa yang uh, boleh... Um, prof kupas uh, pasal kundun. Sejarah. Kundun sailors okay. uh, orang-orang Ch China panggil uh, pelayar-pelayar Melayu pada 300 BC macam itulah ya yeah, ya yeah, betul jadi kundun. maknanya kan kita punya kawasan kita ni ialah kawasan kepulauan uh -huh. kawasan lautan jadi kita punya apa itu macam kepulauan Melayu atau Malay archipelago milik hmm. archipelago mana daripada pulau-pulau dengan sendirinya untuk berhubung mesti ada kapal jadi kapal ini dah untuk menguasai Uh, teknologi kapal ada dua Satu ialah pembinaannya Satu lagi pelayarannya Dua-dua uh, sekali Jadi sebab itu Ini kedua-dua dikuasai oleh orang Melayu Membina kapal pun dah dapat dikuasainya Satu lagi Melayarkan Melayang. kapal itu juga dikuasai oleh orang Melayu Jadi sebab itu orang Cina dah main Kunlun Memang hmm. ada disebut Sebelum Bici itu dah ada Sebelum apa, -apa ini, uh, Sebelum apa itu, uh, uh, Tahun pertama Masih itu hmm. Dah ada uh, pelayar kapal. Jadi maknanya Orang orang apa tu orang uh, Arab dah tahu lama dah Bahkan Orang Arab ni memang peniaga juga Daripada dari Arab dia datang ke Aceh kan mm. Satu tempat yang namakan sebagai Pancur Pancur itulah uh, uh, apa, uh, Hamzah Hamzah Pansuri tu kan Pansuri mm. tu Pancur sebenarnya Pancur satu tempat di Sumatera Di mana uh, Ada kapur barus Kapur barus ni sangat berguna Untuk apa tu Untuk menjadikan sebagai bahan Ada dua satu Satu kapur barus satu damar mhm mm barus dan damar kapur barus ni untuk apa tu uh, untuk uh, uh, mayat kan jenazah uh, untuk apa tu guna kapur jadi kalau tidak dia berbau dan mm. tak tak tahan lama dia kapur barus dan juga untuk uh, satu lagi damar kayu damar ni ialah untuk membuat uh, perfume ataupun mm. apa itu uh, bau wangi orang arab memang suka wangi jadi dua-dua satu lagi ialah uh, dia apa punya oud oud eh Kayu, pakai kayu oud ke? Ah, ha, oud lah. Ha, ha, oat. Dia pakai oud. Ha. Ha, bukan oud lah betul nama ha. oud. <coughs> Jadi lebih kurang kalau kasturi daripada, bukan daripada hmm. apa tu, uh, reindeer hmm. tu kan daripada hmm. kasturi. Tapi kita oud, kita pakai kayu damar. Hmm. Sangat penting. menjadi asas untuk membina atau membentuk bau bauan ataupun apa tu minyak atar. Kan? Minyak atar. Satu lagi ialah uh, spices. Kita hmm. punya apa tu, uh, produk kita yang paling tinggi ialah apa dipanggil sebagai rempah ratus peratus sangat penting untuk me, apa tu menjaga makanan supaya tidak tidak rosak mm -hmm. sangat penting jadi bahkan kalau rem, apa ni cengkih tu juga bukan saja dia boleh memberi um, bau yang, yang serap tapi juga menjaga uh, menjadi ni apa tu uh, aphrodisic apa uh, menimbulkan apa tu kekuatan mm. dari segi tenaga rohani tu itu juga sama jadi sebab itu kita punya beberapa produk yang sangat di diperlui atau dikehendaki di barat sana hmm. atau di rumput tengah. Jadi sebab itu hubungan kita dengan barat dah lama dah. Orang Arab datang sebelum Islam lagi. Hmm. Sampai ke pancuk tu sebelum Islam lagi. Hmm. Jadi sebab itu bila Islam datang 670 kan. Hmm. Ni sebelum masih lagi dah ada hubungan tadi. Jadi mereka ni dikenal sebagai kunlun, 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 uh, uh, kunlun, kunlun kunlun, kunlun nama Kunlun tu nama, Cina lah yang diberi nama kita Kunlun Memang ada disebut itu, dan ini sebelum lagi datang Islam Jadi memang kita punya sejarah kita dari segi maritime Traders, dah maritime, dah lama dah Sebab hmm. kita negara kepulauan hmm. <laughs> sendiri, kita mesti berlayar Saya juga pada Kelantan, saya memang masa muda dulu, masa kecil-kecil dulu, memang suka berlayar Naik kapal bedar, pergi hmm. ke Tumpat, pergi ke apa Terengganu, hmm. dengan kapal bedar Memang kita kapal beda tu dulu beda. Sekarang hmm. uh, finas lah ya. Eh. Hmm. Beda tu makna kapal besar dan tempat ada tempat masak, tempat tidur semua ada kat situ. Oh. Ya yeah. dan bukan sahaja kapal beda tu di, di, laut, sungai. Sungai Kelantan tu boleh bawa barang masuk sepi mudik ke hulu. Hmm. Bater daripada hulu bawa balik ke barang. -barang. Jadi makna kita punya apa tu penguasaan dari segi pelayaran tu memang dah lama lah. Oh, dah lama. Jerman betul. Kita bukan saja monsoon traders atau monsoon rider, tapi juga sebagai kundun uh, sailors. Jadi Itulah, itu lama. Jadi logik lah kalau kita. Kenapa bahasa Melayu kita panggil tanah air? Ah, bahasa tanah air okay. sebenarnya. Okey. Pinjaman, saya pinjaman. Betul. Ha, tanah Mengapa air. kita Tanah betul. air macam betul. biasa orang panggil motherland, fatherland. Motherland, kan? Fatherland. Ha. Kalau Jerman fatherland kan? Ha. Kalau India motherland. Ha. Hmm. Kita tanah, tanah air. air. Mengapa tanah air? Kerana kita negara ialah tanah dan air. air. Sebab itulah kita puni nama kata tanah airku. Hmm. Apa tu? Kalau saya baca satu lagi, saya nak baca ah, satu boleh, lagi. Boleh boleh. <laughs> silakan, Prof. Ini Malaysia negaraku. Ini dah penutup yang cantik. Ah, sebenarnya. ini penutupnya. Okey. Aku anak Malaysia. Ah, aku anak Malaysia. Ini tanah air kelahiranku. Di sini aku didewasakan. Di belai kasih, penuh mesra, mengecap nikmat, penuh bahagia. Di siniku membanting tulang, menghempas ruas, memugar tanah, mengharungi lautan samudera luas, mencari rezeki, menyambung kehidupan. Maruah daulat negara bangsaku, kan ku pertahankan dengan jiwa ragaku. Ini ikrar sumpah setiaku. Ini Malaysia tanah, tanah airku. airku. Ha, itu dia ya. <laughs> Profesor sangat-sangat terharu. Dan terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah banyak info, banyak fakta-fakta sejarah yang dapat dalam 360K podcast ni. Yeah. Saya... Banyak saya pula memang minat sejarah. Saya so sangat-sangat bahagia dan yeah. sangat apa itu beruntung bertuah sekali dapat meluahkan Oh. Bukan saja ilmu hmm. tapi perasaan saya. Ya yeah, betul oh, betul. Saya betul. punya apa tu emosi saya, saya punya apa tu keterlibatan saya, yeah. keinginan saya. Dan saya mengangkat antuah sebagai wira bangsa Malaysia. Faham, faham. Contoh misali yang kita semaikan, semakkan dia punya kepribadian itu pada semua anak bangsa kita. Dan mem apa membentuk membina masa depan kita. Insya-Allah, insya insya-Allah. Terima kasih. Terima kasih banyak. Thank you very much professor sebab okay. datang. Betul kalau nanti kalau ada apa-apa lagi, lagi boleh kita jemput lagi ya profesor ya? sebab Allah. banyak benda kita boleh borak lagi boleh, ni boleh, ha so satu so, kata lagi hati budi Melayu betul <laughs> nanti uh, kita <laughs> boleh itu, kita boleh Belayu. pergi ke banyak topik lagi yeah, yeah. Uh, yang kena mengenai dengan sejarah Melayu lah. okey terima kasih banyak profesor insyaallah kalau ada apa-apa saya berkasar insya ke apa insya saya minta maaf okey okey terima kasih assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh